Adakah anda menderita batuk yang berpanjangan? Bukan setakat seminggu dua, sebaliknya berbulan-bulan. Batuk yang menjadi-jadi sangat merimaskan. Bukan setakat mengganggu aktiviti seharian, bahkan tidur anda pun boleh terganggu hanya kerana disebabkan oleh penyakit batuk ini. Apakah punca utama batuk yang berterusan sehingga kadang-kala terjadinya batuk bersama kahak ini? Ayu, sejak kebelakangan ni, akak tengok ramai pula yang kena batuk dengan sesama ni. Akak pun dah start sakit tekak dah ni. Oh, yelah betul lah Kak Ain. Ayu pun rasa sebab minggu lepas tu Ayu kena batuk dan sesama tau. Tapi minggu ni dah okey dah. Oh, patutlah akak tengok Min dengan Ayu batuk minggu lepas. Ni jangkit dengan korang lah ni. Dah lah mungkin. Ayu ada tips tak untuk hilangkan batuk ni? Malam akak susah lah nak tidur. Cik kongsi apa rahsia? Kalau macam tips ke rahsia tu tak adalah sangat Kain. Tapi adalah cara-cara nak hilangkan batuk tu. Tapi jom kita tengok dulu apa punca sakit batuk dengan sesama tu. Kita tengok. Batuk pada puratanya akan sembuh dalam masa 18 hari. Kebanyakan orang menjangka demam yang mereka hadapi akan sembuh selepas 7 atau 9 hari walaupun masih batuk. Okey Kak Ain, batuk ni dia terbahagi kepada dua. Batuk yang pertama, batuk kering. Batuk kering ni kita tak berkahak tapi kita punya tekak akan rasa gatal dan agak tak selesa. Untuk batuk yang kedua adalah batuk berkahak. Batuk berkahak ni memanglah ada kahak dekat tekak. And lagi satu dia dada rasa penuh, lepas tu macam sukar untuk bernafas. Agak-agak Kak Ain punya batuk ni macam mana? Setakat ni Kak Ain batuk kering lah, belum lagi berkahak. Kalau batuk kering kan Kak Ain, dia senang sikit tau nak sembuh sebab tak ada kahak yang lagi susah nak baikkan kan. So, Ayu nak share sikit lah akak-akak tips-tips macam nak hilangkan batuk kahak dan batuk yang tak berkahak. Kak Ain kena minum air masak banyak-banyak tau. Sebab kalau minum air masak banyak, so kahak pun tak akan banyak lah kat tekak tu. Kak Ain, lagi satu kan, Kak Ain boleh cuba ambil madu, campurkan dengan air panas ataupun teh ke, jus lemon ke. Tu baik tau untuk batuk kering. Kak Ain, kalau macam Kak Ain rasa gatal sangat tekak tu, Kak Ain boleh try kunyah gula-gula ubat batuk. Sebab ia boleh melegakan tekak, tapi tak berkesan sangatlah untuk batuk. Okey. Kak Ain, sebelum Ain pergi toilet, tips yang keempat, Kak Ain kena elakkan diri daripada terkena habuk, asap dan pencemaran udara sebab memang tak baik tau untuk tekak. Lagi satu, Kak Ain kalau boleh pakai topeng muka tu kalau berjalan dekat luar. Kak Ain, yang last sekali kan, kalau boleh kan, cuba sediakan ubat yang bersesuaian kalau kita sakit batuk. Sebab kalau kita sediakan ubat yang bersesuaian tu, takut kita punya batuk ni berlarutan tau, sampai sebulan pun boleh. Oh, macam tu Kak Ain nak cubalah tips yang Ayu bagi tu. Yelah, batuk ni senang berjangkit. Kak Ain ada baca tau kesan bila batuk ni berlarutan. Cuba Ayu tengok ni. Yang pertama, sesak nafas. Untuk yang kedua pula ialah gangguan gaya hidup. Jika anda batuk di waktu malam, sudah tentu anda tak dapat tidur dan akan menyebabkan anda mengantuk dan letih di waktu siang. Ia juga boleh menyebabkan sakit kepala, sesak nafas, berpeluh dan terkencing. Batuk boleh memalukan dan tidak dapat bercakap dengan lancar. Kawan-kawan juga akan menjauhkan diri kerana tidak tahan dengan bunyi batuk anda dan mungkin juga takut berjangkit. Banyak jugalah kan kesan-kesan buruk kalau mereka yang terkena batuk berpanjangan ni kan Kak Ain kan. Sebab itulah kita kena jaga kesihatan kan. Terutamanya mereka yang duduk kat bandar ni yang terdedah dengan asap, jerebu, pencemaran udara. Itulah, kalau boleh memang kita kena habiskan 1 botol air tu sehari. Itu mesti wajib. Betul lah Ayu. Terima kasih tau kongsikan dengan akak tips tadi. Jom Ayu. Bro, akak dah lapar dah ni. Jom. Kita makan yang penyek nak? Sedap juga tak?